Ab, cab, cab. Now you say it. Cab, cab. Cab, cab, cab. Rawr. Ab, sab, sab. Sun, sun. Bug, bug, bug. Ug, rug, rug. Bus, bus. Pot, pot, pot. Now you say it. Pot, pot. Dot, dot, dot. Dot.
dog. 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 Og. Log. Log. Og. Fog. Fog. Fox. Fox. The ox. Box. Box. Rat. Now you say it. Rat. Rat. Aria. Ran. Ran. Man. Do, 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 do. Map.
Hat. Hat. Jam. Jam. Wet. Wet. Now you say it. Wet. Wet. Web. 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 Bed. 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 Net. Net. Jet. Jet.
Pen. Pen. Hen. Leg. Leg. Pen. Pen. Now you say it. Pen. Pen. Pig. Pig. Dig. Dig. Lip.
Lid. Ten. Thank you.